Soekarno Hatta International Airport, Jakarta. The local time now is 30 minutes past 8 in the evening. For your safety, please remain seated. Usage of mobile phones is not allowed until the seatbelt sign is switched off. Para perempuan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Soekarno Hatta, Jakarta. Waktu tempatan sekarang ialah jam 8.30 malam. Bagi tujuan keselamatan, anda diminta untuk terus duduk. Penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangan tarik lidah dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Sebagai peringatan, sila periksa saku tempat duduk serta ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan anda seperti dompet, pasport atau alat elektronik ada bersama anda sebelum meninggalkan pesawat. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Kami gembira bersama anda sepanjang penerbangan ini dan berharap kita akan berjumpa lagi. Terima kasih kerana memilih penerbangan AirAsia ke destinasi anda dan salam hormat.